Terdapat dua konsep asas yang perlu kita fahami sebelum kita berbincang tentang topik ini dengan lebih lanjut. Pertama sekali, apa itu hak digital? Ia merupakan hak asasi manusia yang diaplikasikan dalam penggunaan teknologi digital. Dan ini termasuklah kebebasan bersuara, privasi data dan akses kepada maklumat atas talian. Yang kedua, etika cyber. Iaitu prinsip moral dan nilai yang memandu tingkah laku pengguna di alam maya. Terutama ini berkaitan dengan hal privasi, ketepatan maklumat, harta intelektual dan juga akses kepada data. Jadi bagaimana kedua-dua konsep ini saling berkait dalam kata mudahnya ialah hak digital akan memastikan individu dilindungi dan mempunyai kebebasan dalam dunia maya. Manakala etika cyber pula akan membimbing individu untuk menggunakan hak tersebut secara bertanggungjawab dan beretika. Mengapa kedua-dua konsep ini adalah penting? Ia kerana irrelevant um, dengan situasi pada masa kini di mana hampir setiap orang menggunakan teknologi dalam kehidupan seharian. Jadi pertama sekali, ini penting untuk menguasai kedua-dua konsep ini bagi melindungi pengguna daripada ancaman cyber seperti penipuan, penggodaman dan pencurian data. Kedua adalah untuk menggalakkan kita laku yang format menghormati bagi mengurangkan buli cyber dan penyebaran maklumat palsu. Dan terakhir sekali adalah untuk meningkatkan kepercayaan masyarakat terhadap teknologi supaya mereka boleh menggunakan platform digital dengan lebih yakin dan juga efektif. Selamat sejahtera semua. Saya Susmita Alabram Ramesh dan saya akan menerangkan empat jenis hak digital utama yang penting bagi memastikan pengguna dapat menggunakan internet dengan lebih selamat dan bertanggungjawab. Pertama ialah hak kepada privasi dan perlindungan data peribadi. Setiap pengguna berhak mengawal data mereka termasuk bagaimana ia disimpan, digunakan atau dipadam. Dalam dunia yang semakin digital ini, maklumat seperti nombor telefon, alamat dan sejarah carian sangat mudah terdedah. Sebab itu, undang-undang perlindungan data wujud untuk mengelakkan pencerobohan privasi, penyalahgunaan data dan risiko seperti penipuan identiti. Kedua ialah hak kepada kebebasan bersuara hak ini membolehkan pengguna meluahkan pendapat di media sosial atau platform digital dengan bebas ia juga termasuk hak untuk menerima maklumat awam yang tepat namun kebebasan ini perlu diimbangi dengan tanggungjawab seperti mengelakkan penyebaran maklumat palsu ketiga ialah hak kepada akses internet dan maklumat Internet kini merupakan keperluan asas. Setiap individu berhak mendapat akses internet yang berkualiti dan mampu milih supaya mereka dapat belajar, bekerja atau berhubung. Selain itu, pengguna juga berhak mendapatkan maklumat awam yang penting untuk membuat keputusan yang lebih tepat. Keempat ialah hak kepada keselamatan digital. Hak ini melibatkan perlindungan daripada ancaman cyber seperti penggodaman, penipuan, malware dan buli cyber. Pengguna juga berhak kepada mekanisme keselamatan seperti enkripsi dan pengesahan dua faktor untuk melindungi akaun dan maklumat mereka. Kesimpulannya, empat hak digital ini adalah asas yang memastikan pengguna dapat menikmati teknologi dengan lebih selamat, bebas dan yakin. Seterusnya, untuk etika dalam dunia cyber, ada empat perkara utama yang kita perlu amalkan. Pertama, kita perlu berkomunikasi dengan sopan. Walaupun berada di atas talian, bahasa yang kita gunakan amat penting supaya perbualan kekal harmoni dan tidak menyinggung sesiapa. Kedua, kita mesti mengelakkan penyebaran berita palsu. Sebelum kita berkongsi sesuatu, semak dahulu sumbernya agar tidak menyebabkan salah faham atau panik dalam kalangan masyarakat. Dan ketiga, kita harus mengelakkan daripada melakukan plagiat. Jika kita gunakan idea atau karya orang lain, beri kredit kepada mereka sebagai tanda hormat atas usaha mereka. Dan akhir sekali, kita ada tanggungjawab sosial di media sosial. Kita perlulah menjadi pengguna yang positif dengan berkongsi perkara yang bermanfaat dan hindari perkara kandungan yang menyemai kebencian. Antara isu utama yang dihadapi oleh masyarakat ialah pencerobohan data peribadi. Uh, setiap hari kita dengar tentang kes kebocoran maklumat pengguna. Contohnya apabila data akaun atau nombor telefon dijual di laman gelap ataupun dark web tanpa kebenaran. Ini menunjukkan bahawa hak privasi digital masih belum betul-betul dilindungi. Seterusnya, masalah buli cyber dan penyalahgunaan media sosial juga semakin serius. Ada pengguna yang menggunakan platform seperti Twitter atau TikTok untuk menjatuhkan maruah orang lain ataupun menyebar air atau meninggalkan komen berunsur kebencian. Hal ini bukan sahaja boleh menjejaskan emosi seseorang malah boleh menyebabkan tekanan mental yang teruk. Selain itu, penipuan dalam talian atau kita panggil scam juga menjadi cabaran besar. Ramai pengguna tertipu dengan mesej palsu, pautan phishing dan iklan yang tidak sah. Ini menunjukkan bahawa masih ramai pengguna yang kurang kesedaran tentang keselamatan digital dan cara melindungi diri di internet. Akhir sekali, antara cabaran terbesar ialah kurangnya kesedaran pengguna tentang etika digital. Ramai tidak sedar bahawa setiap tindakan atas talian meninggalkan kesan sama ada baik atau buruk. Oleh itu, pendidikan dan literasi digital amat penting supaya setiap individu dapat menggunakan teknologi dengan lebih bertanggungjawab dan beretika. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Seterusnya akan disambung oleh saya, Nor Salterisa. Saya akan menerangkan tentang langkah-langkah untuk memelihara hak digital dalam dunia cyber. Okey, pertama langkah-langkah ialah dengan menguatkuasakan undang-undang dan juga dasar keselamatan cyber mestilah dikukuhkan. Sebagai contohnya, akta perlindungan data peribadi mestilah dipatuhi bagi mengelakkan penyalahgunaan maklumat pengguna. Selain daripada itu, pihak aa, platform digital juga perlu memastikan bahawa pemantauan data mestilah dilakukan dengan telus dan juga selamat bagi setiap pengguna. Langkah kedua ialah menggunakan teknologi keselamatan di mana pengguna perlu mengaktifkan two-factor authentication iaitu dengan menggunakan kata laluan yang kukuh dan memastikan aplikasi sentiasa dikemas kini di mana ia dapat membantu mencegah akaun pengguna daripada dikondam serta mengurangkan risiko data dicuri. Yang ketiga ialah meningkatkan literasi digital Uh, di mana individu perlu belajar mengenal pasti tanda-tanda penipuan pautan meragukan serta taktik manipulasi dalam talian selain daripada itu program kesedaran di sekolah komuniti dan juga media juga dapat membantu mendidik masyarakat tentang keselamatan asas di internet Akhir sekali, kita mesti mewujudkan ruang cyber yang selamat di mana platform media sosial perlu menyediakan ciri laporan dan juga kawal selia terhadap buli cyber, gangguan dan juga penipuan. Kita juga sebagai pengguna perlu mengamalkan etika penggunaan internet dengan menghormati privasi dan hak orang lain. Sebagai kesimpulannya, hak digital sangat penting kerana ia dapat melindungi identiti, privasi dan juga keselamatan pengguna di dunia cyber di mana setiap pihak iaitu kerajaan, sekolah, syarikat dan juga individu memainkan peranan penting untuk menjaga hak digital. Dengan melaksanakan langkah keselamatan yang betul iaitu dengan meningkatkan literasi digital, digital dan juga menggunakan teknologi secara bijak, kita dapat membentuk persekitaran digital yang lebih selamat, beretika dan juga bertanggungjawab. Last but not least, together we shape a safer Digital Features. Sekian terima kasih daripada kumpulan kami